Okay, selamat datang ke channel saya. Sekarang ni saya akan membuat slime, original slime. Okay, dia macam milky sikit. Okay, bahan-bahannya ialah white glue. Yang ini saya dah letak dalam mangkuk dah sebab dah habis. So saya letak siap-siap. Kemudian shampoo. Ambil yang shampoo yang berangin sikit. Okay, Fair and Lovely, korang tahu kan Fair and Lovely? Okay, ataupun mana-mana yang pencuci muka yang lain lah kan. Renew Solution. Okay, dan saya suka pewarna vanilla ya. So ambil ni, ataupun pewarna yang lain-lain pun boleh. Yang ini yang hari tu punya cerita. Okay, kalau korang tak tengok lagi, kalau boleh tengok lah kan. Okay, angau sikit ya. Okay, yang ini kita letak dulu. Kemudian kita letakkan shampoo ke dalam. Kacau. Kacau sampai merata ya. Kemudian letakkan Fair and Lovely ke dalam. Fair and Lovely kalau boleh letak sikit pun tak apa. Okay, kemudian letakkan Renew Solution ke dalam. Dan kita kacau. Kacau sampai macam ni ya. So dia akan macam ni. Ya, macam ni. Kacau. Dia tak jadi warna putih ya, sorry. Dia jadi warna biru. Okay, kacau. Okay. Alah. Okay, nampak? Okay, ini dia slime kita. Wow. Ya? Apa? Okay, nampak? Okay, bye. Okay, jangan lupa subscribe and like, comment. Kalau nak warna apa-apa ke, kalau nak kecam, tolong jangan. Nak kecam pun ikut korang lah kan. Saya tolong dengar je. Tapi saya tak kisah, okay? Okay, jumpa lain kali. Saya akan membuat ice blended slime chocolate. Oh my gosh. Okay, jangan lupa. Bye.